Baik saudara, demikian tadi apa yang telah pun dijelaskan oleh Yang Berbahagia Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, penyelesaian kepada masalah-masalah yang menyebabkan konflik di antara suami isteri, yang insya-Allah boleh sama-sama kita jadikan panduan dalam kita berumah tangga, dalam kita hidup sebagai seorang suami ataupun seorang isteri. Jadi mungkin kita juga telah pun di akhir pertemuan kita pada hari ini dalam Ad-Daurah membicarakan tentang keluarga bahagia. Jadi sebelum kita menamatkan program kita pada hari ini, saya ingin mohon kepada Bahagia Dr. Zulkifli untuk memberikan sedikit nasihatlah kepada mungkin anak-anak muda kita yang bakal mendirikan rumah tangga, dan juga kepada pasangan-pasangan kita yang baru mendirikan rumah tangga maupun yang telah pun lama mendirikan rumah tangga, agar berwaspada dengan masalah-masalah yang telah pun disebutkan oleh Yang Bahagia Doktor tadi, dalam kita nak mencari penyelesaian yang terbaik terhadap semua masalah yang kita hadapi dalam kita berumah tangga. Silakan Fadil Doktor. Terima kasih kepada Ustaz Mahathir Syahrudin. Tak lupa pada sahabat saya Ustaz Abdul Hakim. Sidang pendengar yang dirahmati Allah, pada penutup ini saya ingat ada 3 perkara yang saya ingat saya nak sebut. Mudah-mudahan kita sama-sama dapat mengambil manfaat, dapat mengambil semangat dalam melayari bahtera rumah tangga dengan sebaik ni. Isu yang pertama ialah, kalau boleh kita jangan cuba dapat nasihat daripada orang yang tak tahu, tak faham. Bila kita tengok, kita pun carilah internet ke, kita pun carilah kepada buku ke, tapi sebenarnya internet, buku tu bagus, tetapi kata orang penyakit kita penyakit lain. Penyakit kita penyakit kuku, tapi kita makan Panadol. Jadi tak berkena sangat. Lainlah kalau sakit kepala. Jadi di situ kalau boleh kita nak cari penasihat itu, biarlah mereka yang berkepakaran dalam bidang tersebut. Kita alhamdulillah sekarang ni kita dapati hampir seluruh negeri ada kaunselor-kaunselornya yang mana mereka bertauliah, dan sebahagiannya cukup masak dengan karenah atau kemeluk rumah tangga yang berlaku. Peringkat di mahkamah pun ada, peringkat di jabatan agama pun ada, begitu juga di sebahagian kementerian pun ada. Jadi kita cuba dapatkan dengan yang terbaik, yang faham betul-betul. Sebab kalau tak faham ni bukan boleh menyelesaikan, tetapi sebaliknya menambahkan lagi. Akhirnya harapan tinggal harapan, tapi yang datang bala demi bala, dan boleh membawa kepada lebih mempercepatkan lagi proses keruntuhan rumah tangga. Yang ini pun kita bimbang. Kemudian nukah yang kedua yang saya nampak ialah, sebolehnya kita cuba amalkan teknik komunikasi yang berkesan dalam pergaulan suami isteri. Ini pun penting supaya bila apa-apa berlaku, maka kita dapat selesaikan dengan sebaik mungkin. Jadi kadang-kadang kita komunikasi ni amat kurang, dan kadang-kadang dengan penuh perasaan kritik, dendam, memperlekehkan pasangan, maka cara macam ini dia tak akan menyelesaikan. Berapa banyak kita puji pasangan kita, berapa kali kita puji, berapa kali sekurang-kurangnya kita kata kepada dia, saya ucap terima kasih kepada anda kerana anda telah menjadikan saya seorang yang bergiam-giam, kerana anda telah mendidik anak-anak kita dengan sebaik mungkin, kerana anda telah membantu kita dalam menuju kepada kebahagiaan hidup. Jadi ucap terima kasih ni bukan berat sangat. Tak sampai pun, orang lain pun kita boleh kata, orang bagi kita coklat sebiji pun kita ucap terima kasih. Tapi pasangan kita yang banyak berkorban untuk kita, nak sebut terima kasih pun payah. Makan duk arwah, duk marah, duk bergiang-giang. Apa salahnya? Apa kata kalau kita tukar balik terima kasih? Kurang dia tu betul, tapi baik dia jauh lebih banyak daripada orang bagi kita coklat gula-gula sebiji. Saya tak kata tak boleh ucap terima kasih, tapi saya nak sebut yang kalau itu pun kita ucap terima kasih, yang lebih aula lagi kita ucap terima kasih. Kemudian yang ketiga ialah, kita mesti faham bahawa rumah tangga ni sebenarnya ibarat sebuah istana yang dibina oleh dua insan, oleh pasangan suami isteri.
Jadi kedua-dua pihak perlu menjaganya. Suami menjaganya, mungkin dari sudut keuangan, bagaimana nak menghiasi, bagaimana nak memperelokkan, bagaimana nak menambahkan lagi aksesori, bajet dan sebagainya. Itu bahasa. Kemudian isteri pula bagaimana nak merasakan ceria dalam rumah tersebut. Bagaimana nak jadikan di mana rumah tersebut bila masuk rasa cukup-cukup hampir dengan keadaan kita ni, dan kita boleh menjadikannya sebagaimana slogan yang selalu digunakan, baiti jannati, rumahku syurgaku. Ini pun penting. Kalau kita boleh laksanakannya, sudah pasti bila sifat ingin menjaga, dia tidak akan meruntuhkan rumah tangga dia. Sebab kita tahu rakyat-rakyat kita ni, iaitu anak-anak kita, yang menjadi aset kepada kita apabila kita meninggal dunia nanti. Dialah yang mendoakan pahala untuk kita di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan akhir sekali, saya merasakan cukup penting, jangan sekali-kali kita lupa untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang diajar dalam nas yang banyak, antara yang diajar dalam Al-Quran Karim ialah kita hendaklah melazimi dan membaca doa, Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah kepada kami suami atau isteri kami dan juga zuriat kami sebagai permata hati kami, dan jadilah untuk orang yang beriman ini orang-orang yang bertakwa bagi kami sebagai imam. Jadi di situ kalau kita boleh sentiasa berdoa, insya-Allah kita mendapat banyak kelebihan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya rasa sekadar itulah cukup untuk pada petang ini. Mudah-mudahan akan mendapat keberkatan daripada Allah. Sekian saja, qul qauli hadza wa astaghfirullahalazim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi saudara, kita telah pun bersama lebih kurang 40 minit untuk kita ikuti rancangan At-Taurah bersama dengan Al-Fadhil Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, membicarakan tentang tajuk keluarga bahagia. Mudah-mudahan apa yang telah pun kita bicarakan sejak pada awal pertemuan kita pada hari ini berkaitan dengan tajuk ini dapat memberikan manfaat kepada kita semua yang mendengar hari ini, dan insya-Allah boleh kita sampaikan kepada pasangan kita masing-masing demi untuk kita membina sebuah keluarga yang bahagia. Jadi insya-Allah yang bagi doktor dan juga para pendengar kita akan menutup pertemuan kita untuk hari ini, dan kita doakan mudah-mudahan kita dipanjangkan umur untuk kembali bersama dalam rancangan ini pada hari dan waktu yang sama minggu hadapan. Sekali lagi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada Al-Fadhil Doktor yang sudi dan dapat bersama kita pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya sudahi pertemuan kita dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.